Oi, terbalik tu. Okay. Terbalik, wandan. Wow. Wandan terbalik so, lah. Selulit like konti room. Balik. Ah, ipunya. Besar, kita balik ah, yeah. ha. Ni Tak. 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 boleh? Tak. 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 ni Tak. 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 subscribe lagi Saya harap sudilah hendaknya anda subscribe Agar Menjadi pendorong untuk saya meneruskan Menjalinkan hubungan rambang Ingat Menjalinkan hubungan rambang adalah Pengalaman Yang mendewasakan Ingat Menjalinkan hubungan rambang Ingat Menjalinkan hubungan rambang Adalah Dah go Okay, Din, Ada di mana sekarang? Uh, saya baru lepas kuarantin wajib 14 hari di Kuching, Sarawak Okay, apa program itu terbaru? Itu syarat wajib untuk Masuk ke Sarawak uh -huh. uh, Perlu melalui 14 hari kuarantin di hotel sahaja Di bilik hotel sahaja uh -huh. Jadi, uh, baru-baru ni saya ada Kongsikan dalam IG story semua tu rama yang yang mungkin uh, tersilap uh, tafsir yang yang dia awak ingatkan cahaya positif tidak hmm. nah, itu adalah syarat wajib masuk ke Sarawak untuk melalui kuarantin 14 hari di bilik hotel sahaja tak boleh keluar hmm. ceritakan uh, flight daripada KLIA untuk ke uh, Kuching Sarawak Suspend tak? Hmm. macam mana keadaan dia penuh ke flight um masa saya saya dengan cameraman, kita terpaksa meminimumkan uh, kru uh, produksi untuk ke Sarawak uh, pasal satu SOP dan satu lagi kita nak nak meminimumkan rentas negeri, rentas daerah sebagainya. jadi um, kita datang uh, masa flight Malaysia Airlines 8 hari bulan dan pada masa itu uh, kontrol kerajaan negeri memang dah ada untuk satu penerbangan sahaja ke Uh, ...Sarawak setiap hari. Jadi uh, saya sangkakan dalam uh, flight akan ada penjarakan seat, ya. Yeah? Eh uh, rupa-rupanya flight penuh. Uh, jadi flight penuh. <laughs> jadi tiga seat itu memang penuh jadi uh, macam tawakal lah ya, yeah? tapi hmm. selalu pakai mask ya. Yeah? Dan saya bawa enolight lah yeah? spray hmm. apa yang patut. Hmm. Um uh, masih diberi uh, makan masa kita nak makan tu kena buka lah kan. Yeah. Uh, tapi saya sarankan macam um, pasal flight saya tu masih ada anak-anak kecil, ya, hmm. baby agak berisiko lah. Ya, hmm. Agak berisiko. Dan uh, bila sampai ke Kuching, uh, di airport kena swap yang pertama. Tapi uh, dia dia, dia update uh, dia punya SOP uh, dari semasa ke semasa. Yang sekarang saya dapat tahu tiga hari sebelum nak ke Sarawak dah kena swap di tempat masing-masing dahulu. Kalau negatif sahaja dibenarkan masuk. Uh, dan sebab kemasukan pun uh, perlu beri sebab munasabah dan mendapat jemputan dari pihak negeri Sarawak lah. Dari pihak sini kena ada satu surat jemputan untuk di-attach ke uh, permohonan kemasukan lah. Hmm. Berarti kalau nak pulang balik ke Sarawak, kalau kita saja nak visit Sarawak, Uh, saya katalah. rasa tak boleh buat masa ni kot hmm. Kebanyakan yang pergi tu saya nampak Dalam flight yang sama adalah uh, Guru Dan atas alasan uh, Perniagaan kot hmm. uh, Ada sebab yang kukuh lah Untuk mereka oh, ke okay. Sarawak oh, okay. Korang pergi untuk apa? Hmm? Korang pergi untuk shoot apa? Kita orang uh, shoot untuk uh, Kasih Kenyalang uh, Yang untuk siaran TV Alijrah Uh, kerjasama dengan Tabung Baitumah Sarawak. Jadi mungkin dia tengok surat daripada Tabung Baitumah Sarawak tu membolehkan kami datang ke sana untuk untuk pergi laksanakan enam episod lagi lah yang hmm. dah tertangguh setahun dah tertangguh. Hmm. Uh, sorry, kalau macam korang hmm. kena stay for 14 days kan, 14 hari di sana tu, uh, kos siapa yang tanggung? eh uh, semua kos swap test tu uh, swap test dua kali RM300 dan hotel kos RM150 sehari uh, kalau anak serawak ditanggung oleh kerajaan negeri uh, tetapi selain anak serawak kena bayar sendirilah uh, dan uh, saya sarankan eh, macam kalau bukan anak serawak untuk bawa cash yang lebih ya kalau ada kad kredit itu tak apalah eh kalau orang tak ada kad kredit uh, cash kena ada lah supaya benda-benda <coughs> macam tu macam uh, awal saya datang dia kata 10 hari uh, Quarantine di hotel dan 4 hari di rumah maknanya homestay lah kalau kita duduk homestay macam ni tapi dia orang tukar uh, prosedur tu 14 hari di hotel jadi uh, tambah eh. uh, lah kan designated hotel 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 dan alhamdulillah saya dapat hilton uh, dan kebanyakan pusat quarantine di uh, di Kuching ini Uh, masih lagi dia orang tempatkan di hotel-hotel uh, lima bintang. Ya, yeah, pasal uh, mungkin um, tak ramai lagi. Jadi walaupun okay. dalam Hilton tapi uh, suasana Hilton dah tak ada. Dia, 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 dia bertukar menjadi pusat penempatan. Yeah. Uh, uh, staff tak ada, jangan jangan anggap duduk Hilton kau boleh order tu, boleh order ni tak boleh. Dia orang tak ada staff pun. Uh, even kita nak mangkuk satu pun tak boleh, dia tak bagi. So basically uh, daripada airport tu dia ada orang uh, NATMA ke akan se bas uh, sediakan bas. oleh. Okey. bas akan hantar diiring okay. uh, uh, di, di escort oleh pihak polis uh -huh. dan APM, APM is Angkatan Pertahanan Awam akan, akan uh, monitor pergerakan kita lah. Nurse <coughs> di hotel tu ada nurse. Lah. Di di hotel uh, ada hotel nurse. Hotel tu dia dia akan tempatkan pihak APM untuk Uh, assist kita apa yang patut dan juga pihak KKM. Hmm. Uh, dia akan tempatkan uh, doktor bertugas 24 jam lah kalau hmm. ada apa-apa. Jadi, korang satu bilik dua orang ke ataupun seorang satu bilik? Satu bilik seorang. Satu bilik seorang. Unless uh, yeah. kalau uh, suami isteri, anak-anak, hmm. uh, yeah. dia akan dapat satu bilik lah. I see. Okay. Jadi, kos penerbitan semua akan meningkat eh. Uh, uh, ya. Yeah. Bukan sahaja uh, bisnes kurang tapi hmm. kos kos pun meningkat. Wow. Ya. Betul. Mm. Uh, tak saya langsungnya uh, kos penerbitan akan bertambah dan masa akan delay banyak kan. Eh? Hmm. So uh, ini akan macam eh uh, menjejaskan uh, keseluruhan uh, perjalanan mm. sesuatu produksi lah. Ya. Yeah. Kesan berangkai mm. daripada satu perkara saja yeah. kan. Eh? Hmm. Mm. Wan Ensmalam, kita berbual dengan Zainal Rashid, okay? Dan antara benda yang kita tak boleh tidak kita akan sebut tentang isu COVID-19 yang terlalu uh, terlalu menakutkan dari segi uh, jumlah orang yang positif dan jumlah yang uh, dalam ICU. So the numbers are super crazy and super scary. Uh, kita juga sebut tentang per uh, Uh, tanggungjawab media itu sendiri, sebab saya merasakan uh, bahawa uh, media tidak go all out untuk uh, untuk sampaikan message bahawa COVID-19 ini is something scary. Sebab kita banyak kita tengok yang yang kita dedah dedahkan ataupun khusus macam golongan remaja ataupun yang the young people kan, the generation ni dia rasa macam COVID-19 ni is just like another flu uh, dan kita dapat juga macam ada artis-artis pula yang kena COVID-19 or even politicians pun dia memberikan uh, cermin uh, atau gambaran yang COVID-19 ni yang something simple. Ya, yeah, Dia orang pergi cycling, lepas tu then after that life is as per normal um, tanggungjawab media saya rasa perlu lebih tunjukkan momok-momokkan uh, tunjukkan bahawa yang ICU tu lebih sebab orang lain mungkin dia dia boleh just like another flu ataupun tetapi yang takut tu macam kita belum tentu kalau kita kena mungkin kita yang yang jenis yang masuk ke ICU tu so kita kena tunjuk yang the scary part of it dan saya rasa the media tidak menjalankan tanggungjawab dia dengan efektif apa pandangan Wan Din? Hmm, Uh, ada part yang saya rasa Mungkin-mungkin betul Apa yang uh, tanggapan you uh, So far saya rasa media-media utama uh, Conventional media yang kita ada <coughs> uh, Hanya uh, carry siaran langsung Yang hmm. dibuat oleh ketua pengarah KKM dan juga uh, Dato Ismail Sabri setiap hari. Ya. Yeah? Um, cuma analisis dari sidang media itu macam you cakap tadi lah tidak di analyze secara lebih mass untuk mass dapat message yang sebenar ya. Yeah? dan uh, kebanyakan media utama di Malaysia pula hanya melaporkan di berita pukul 8. Ya, yeah. uh, jumlah kematian yang dah di-flash berulang-ulang kali, yang dah di-share oleh uh, masyarakat WhatsApp ya, yeah, hmm. social media. Jadi uh, mungkin mungkinlah uh, penerbitan berita terutamanya di Malaysia ni perlu saya rasa ini dah macam satu alarm to to have something different. Something new untuk disseminate real information about COVID-19. Mm. Yeah, uh, hari itu saya macam uh, ada, ada media yang yang pernah saya nampak cuba-cuba uh, sampaikan bahawa COVID-19 ini bukan main-main. Uh, kalau saya tak silap bernama TV. Yeah? Sayangnya bernama TV yang yang kalau boleh saya kata uh, bukan satu uh, stesen yang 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 mas news channel kan news channel yeah, yeah. niche dia kongsikan uh, seorang uh, pesakit uh, yang yang berjaya uh, bekas pesakit covid-19 di stage 5 hmm. dan uh, orang ni adalah sado gym hmm. yang boleh kalau kita tengok sekali lalu dia dia sehat. okey dia dia mungkin tanggapan kita antibodi kuat sado tu ya yeah. kan? Abang, Abang body. tetapi macam mana dia boleh ah ha, boleh terkena jangkitan dia sendiri pun tak tahu ya yeah. hmm. dan selepas dia terkena jangkitan dia punya muscle semua gone pasal dia sebulan terlantar di atas katil hmm. in fact dia punya bahu dislocate hmm oleh kerana uh, jangkitan covid-19 dan dan dia dia sendiri merasakan yang yang covid-19 tidak boleh dipandang Endah. sebelah mata lah tapi sayangnya media-media utama yang so-called yang mendapat uh, ratings uh, 3 juta untuk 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 mungkin siaran TV 8 tidak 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 paparkan kes-kes sebegini. Mm -hmm. uh, dan dan saya rasa macam it's a high time for all media tak kiralah dia uh, uh, apa tu uh, dia news channel ataupun tidak mm. untuk ada dah macam something like breaking news. Hmm. kan tentang macam mana kita kena kawal COVID ni kita perlu uh, bukan menakutkan masyarakat lah perlu, perlu beri ingatan dan bimbingan kepada masyarakat pasal ada lagi masyarakat yang tak takut Still buat majlis kecil-kecilan ke atau besar-besaran jadi tertutup kan jadi uh, kemungkinan kemungkinan masyarakat tidak tidak begitu uh, faham tentang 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 message sebenar COVID-19. Pasal macam kes saya kalau kalau uh, end of the year last year ujung tahun kan. Masa tu orang nak clear cuti COVID-19 dah relax sedikit. Saya masa tu bila bila pergerakan rentas negeri dibenarkan saya kata oh saya dah macam kata oh ini bahaya betul lah. dan saya macam masa itulah orang buat kahwin majlis kahwin dan sebagainya dan dan, dan ada jemputan yang saya dapat pun saya tak pergi bukan kita nak kata sombong hmm. ataupun nak uh, uh, nak -na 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 tak merapatkan uh, still macam macam vision still focus yang bahawa uh, COVID-19 tak betul-betul hapus lagi dalam masyarakatlah Still ada jangkitan community pada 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 hujung tahun dan benar pasal sekarang barulah ada yang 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 menghantar jemputan kat saya hari tu dia kata oh cucu ni kena uh, dia ni positif pasal baru ni semua orang KL balik ke kampung hmm. kita saya dah saya dah saya dah macam ramalkan benda. tetapi sayangnya kalau orang kata alah dia ni dan hmm. Macam tak nak balik kampung, tak nak jenguk. Yeah. Senang, but kita bimbangkan, kita bawa benda tu because kita tak nampak. Yeah. And true enough, it happened. Yeah. Dan sedih lah sedih. Macam, macam, yeah, macam why it has to be this way lah. Ya, macam saya sendiri, I am a very paranoid person, especially dengan COVID-19 ni kan. Kita sampaikan bila kita paranoid sebab kita banyak benda kita tak tahu tentang virus Betul. ni. So, ada kalanya bila saudara ke, ke nak datang ke pun saya tak kasih. Tapi bila dah uh, sampaikan saya rasa macam, I rasa macam rasa kita yang obligated untuk ma macam rasa malu sebab kita ni macam paranoid sebab Ramai, hmm. saya rasa perangai macam saya ni dia rare. Jadi, yang lebih ramai tu dia lebih relax. Jadi, bila kita nak behave macam tu, nak ikut SOP dan tak nak berjumpa dengan orang, orang melihat kita sebagai mengada-ngada ataupun terlalu uh, penakut sangat, terlalu takut sangat. Uh, tapi, saya rasa better hmm. be, be safe dan yeah. uh, sorry hmm. sebab... Um, dalam family ni ada anak-anak hmm. kecil ke you know ada ahli keluarga lain sebab macam macam cakap lah mungkin uh, some people dia mungkin hmm. dapat yang tahap satu ke uh, dua ke kan tapi ada orang mungkin dia akan kena yang pergi tahap ke ICU hmm. tu, tu yang kita takut because it could be me, it could be me yang macam tu uh, so I rasa Itulah kita ya. macam I totally agree bahawa media ni perlu dia kena bagi tahu bukanlah momokkan tetapi beritahu yang apa dia yang ada dekat ICU tu dan mungkin macam at masa kita MCO the first time hmm. ada usaha-usaha hmm. untuk tunjuk how uh, the frontliners uh, menangis pakai the PPE punya suit hmm. benda tu macam dah dah jadi macam tak hmm. ada apa-apa dah hmm. sekarang ni kan tak tahu ah yeah. I, uh, i rasa macam agak frustrating lah benda tu betul uh, kan dan kesian yeah. kepada frontliners ya yeah. because yeah. i i ada kawan yang mak uh, satu keluarga dia balik uh, family gathering di Penang balik satu keluarga uh, kena covid-19 so bila dia covid-19 mm. uh, mak dia umur 70 tahun ada kencing manis darah tinggi dan sebagainya tetapi ambulans tak dapat nak ambil Okay so tak dapat nak amb tak dapat ambil sebab dia orang tak ada cukup mm. Tak cukup tenaga apa tak cukup kaki tangan untuk uh, nak buat benda tu. So kalau benda tu berlaku pada hmm. keluarga kita dan kita kena tunggu dan melihat orang ambulans datang. At the, at the same time kita kena tengok tengokkan apa kita hmm. punya diri sendiri. whether kita ada uh, tak boleh nak bernafas kan dan sebagainya. I think is very scary. Itu something yang scary kan. So Betul? itulah yang agak hmm. frustrating hmm. tu Berbalik okay, kepada orang yeah. tak, tak, Benda ni tak terjadi dalam dalam Keluarga dia yeah. lah. hmm. Kan jadi dia orang rasa macam ah, Tak yeah. terjadi dalam keluarga aku lah Dan ada juga macam artis-artis hmm. artis lah, Bila dia kena Dia memberikan cermin yang Macam contoh ada lah, satu artis baru ni Dia kena dengan anak dia So dia kata uh, sakit beranak lebih sakit Daripada sakit covid So these are all benda-benda uh, yang tak sebenarnya pada um, eh, dia akan memberikan uh, uh, Image yang bahawa covid-19 ni is tak biasa serious, Dah clear dan tak ada tak, tak, tak sakit tak. sangat. So that is the scary part pada I. Hmm. Wan din tadi you cakap tentang Bernama TV eh. Ya? Uh -huh. Tentang Bernama. So baru-baru ni ada seorang uh -huh. uh, reporter. lain tak tak tak. tak. Okey. Boleh dengar tak sekarang? Mhm. Uh -huh. Okey. Hmm. Okay, aha. Uh -huh. Okay, But uh you mentioned tentang bernama. okay. okay. Ada baru-baru ni tak tahu Wan Din tengok tidak yang ada satu bernama hmm. punya reporter cakap perkataan berak dekat dekat on air. Dapat tak? <laughs> Have you pernah tengok <laughs> benda tu? So, I think uh uh Ed nak tanya yeah. pandangan Wan Din tentang tu. You want to ask <laughs> yeah. benda ni. Ah, uh, apa sebenarnya rule dia? Apa pandangan uh. Wan Din? <laughs> The do's and don'ts lah basically. Um... Betul lah. Uh, yang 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 masa dia dia kawan saya yang yang share benda tu hmm. uh, uh, sekali lalu saya kata macam uh, kesian, ya yeah? yeah, kesian ke kepada BJ yang terkhabis. Yeah. Yeah. Uh, dua kali lalu saya rasa macam uh, menjatuhkan sedikit image uh, kewartawanan as a whole, ya. Yeah? Yeah. Dan yang ketiganya saya rasa macam uh, kita perlu bersedia setiap masa lah Once hmm. kita dah ada di, di depan kamera tak kira lah uh, whether it's live ataupun tidak Memang memang you kena buang dah elemen-elemen yang yang you nakal, elemen nakal you tu kena buang dah hmm. Once kamera dah tala kat muka you kan, I don't know yeah. Dan I don't know <laughs> kalau kalau I saya lah, rasa request walaupun uh, kita because kalau kat luar bila kita toss uh, dari studio toss ke kita kita dah kita dah kena make sure kita kita ready at any time kan hmm. tak boleh lagi ada elemen nakal tu kau dah berdiri kat situ so kesianlah kepada siapa yang terbabit dan mungkin juga pihak technical perlu lebih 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 berhati-hati kot. Ya, sekiranya berlaku uh, seumpamanya terus mute ataupun ya, kan, betul. once ready ya. barulah unmute macam ya. macam kita lah. Ya. Ya. Okay, bercakap tentang uh, ready tu kan. Kita baca berita selalu dekat NTV7. You dengan I, kita selalu partner baca berita. <laughs> kan. okay, Ada banyak insiden yang kita tak okay. boleh nak kontrol, nak ketawa. Kan? Do you remember that? Ada satu insiden yang masih masih. Uh, okay, mungkin uh, uh, kalau kalau ad, uh, kalau saya kalau saya berpasang dengan Dan, kalau baca malam tu <laughs> <laughs> memang kena extra careful pasal dia punya lawak ni tak dijangka. Kadang-kadang dia punya lawak in between news tu timbul hmm. dan dia pandai kan bila saya punya turn yang on air dia buat lawak masa tu. So <laughs> nak tak nak kena tahan kan. Hmm. <laughs> pernah pernah terlepas. Tapi yang paling saya ingat dah yang uh, masa tu uh, you kena baca berita sukan kan? Berita uh -huh. sukan, so uh -huh. uh, script writer ada tulis yang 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 uh, the writer meant for visual editor benda tu uh -huh. tetapi dia tak terpadam <laughs> and then oh, tunjuk tunjuk FND dekat lubang yang ketua <laughs> macam tu i think something like that oh my god <laughs> benda tu sebenarnya untuk visual editor uh. Lepas tu kat keluar dekat prompter tu. Bila prompter tu keluar, lepas tu macam-macam tu tunjuk, tunjuk FND dekat lubang kedua. Lubang kedua. Something like that. <laughs> tahu tak? Habis. <laughs> Apa? So maksud so, dia go, golf. Golf kan? Golf oh. So bila baca tu saya dah. <laughs> bila dah baca tu, saya dah <puh> tersembur gitu kan? <laughs> tersembur gitu. Lepas tu dah... <Sulis> Menggigil lah kan? <Sulis> Menggigil. Tahan gelak. Dia nampak saya tahan gelak. Dia pun nak gelak. <Sulis> apa kita dapat show cost letter lah kan? Eh, dapat eh, Tak eh? Tau, ada satu yang ingat tak itik sangat buruk menjadi angsa yang sangat cantik tu. Ingat tak skrip skrip tu Itik sangat buruk. Oh, itu pun ada ya. Ya, yeah, tapi masa tu sebab dia tak bagi countdown, tiba-tiba dah countdown. Kita masa tu tengah break. So, skrip tu I yang kena baca. Pernahkah anda uh, membaca, uh, uh, mendengar kisah itik yang sangat buruk menjadi angsa yang sangat cantik? Ingat tak, Wanden? Lepas tu masa tu I joke, pernahkah oh, anda yeah, masa yeah. tengah rehearse tu I cakap, pernahkah yeah, anda yeah, mendengar itik yang sangat buruk menjadi angsa yang sangat cantik kan? So kita work, kita ketawa-ketawa kalau -ketawa -ketawa tak, tak habis lagi gelap. <laughs> Five seconds, four, three, two. Lepas tu bila I baca, I nampak you punya bau k -k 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 ketawa, tahan ketawa. So kita selalu <laughs> tak boleh nak control dan dan I told you Lepas ni you tanya Masa uh, Selas I cakap You tanya I Kenapa kita ketawa Because kita tahu We would get into trouble Alamak Internet uh. Kena berpakat balik eh? uh, Kena berpakat balik uh, Line tak clear Okay yeah. Is that better now Hujan uh. dekat sini Hujan lebat Betul lepas. Tapi uh. Saya rasa uh, Walaupun yeah, Berita uh, Berita Ah hujan. Oh, Okey. Mm. Kat sini cerah lagi. Uh, walaupun berita tu sesuatu yang serius tapi ah uh, sebab tu saya saya selalu enjoy cara penyampaian uh, penyampaian 7 yang lebih bersahaja, eh lebih mm. lebih menjadi kita supaya mm. uh, macam any any error ke apa ke kita boleh uh, automatic counter pasal kita jadi diri sendiri kan. Ya. Yeah. Uh, unlike kalau macam mungkin uh, TV TV lain You know, mistake tu tak boleh. Kan? Yeah. Macam so, yeah. zero mistake. Padahal kita pun manusia. Thank biasa. You. Yeah, the thing is, I, I I I cakap dengan Adnan, the best I punya co-host yang the best yang ada chemistry would be you. Sebab kita kita ada chemistry together untuk read the news, untuk even kita buat hosting, kan? Sebab dan itu something yang uh, even uh, ada yang macam tengok TV3 boleh tengok tamu semua. Dia orang masih lagi ditakut lama. The thing is yang I enjoy uh, doing uh, reading the news dengan you sebab kita fleksibel dan kita tak rigid. Bila kita kita boleh banter, kita boleh mm. cakap, kita boleh komen. So because news tu kadang-kadang dia hard news kan. So sometimes bila time yang kita boleh fleksibel dan mm. dan tunjuk relax dalam kita punya news tu itu tak ada sekarang ni pada mm. saya. Kan? Uh, talking Betul, about, tak ada, tak ada. Talking about the two of us being together on kita punya on programs, ziarah antara sampai sekarang people would talk about it. Uh, I think that is such a precious uh, memory masa tu kan Din kan? The best masa bila? Wanda tapi nak tanya. tapi nanti dulu nanti dulu. Mm. Ada betul. ada ada dua soalan sebelum okay, kita, okay, okay, okay. kita pergi pergi ziarah. Mm. Uh, macam tadi kan a mm. uh, teks sebelum you all baca news you all tak baca tidak dapat the full text dulu ke ataupun you just baca impromptu di teleprompter macam tu je? kita dapat dapat teks tu <coughs> dapat tetapi baca. yang di teleprompter tu baca. dia lain kan ada lain ha ah, ada lain Ah nanti mungkin kita oh. kena cakap kadang-kadang last minute news masuk kita tak sempat hmm. tengok mm uh, kadang-kadang uh, hmm. macam berita-berita sukan ni kan dia last hmm. jadi mungkin dia masuk last tu kita tak sempat tengok masa kita ada masa nak tengok so kita masuk dulu tapi reading news dengan one day ni memang something yang scary ya kita selalu suka nak ketawa je kan macam like dangerous dangerous ingat yang kita kena buat bajet nampak kena buat pasal bajet kena buat bajet lah hari tu Memang right. uh, bu bu Buat bajet uh, Apa lagi uh, Perhimpunan agung UMNO politik, oh, Ekonomi Benda-benda serius Benda serious. yang ah. kita tak Tak, tak gemar sangat lah Nak nak <laughs> Kupas nak kan Jadi ha. Bila kena buat ni Macam muka terpaksa lah kan <laughs> so, Kita buat juga ha. Tapi Gelak-gelak ha. uh, Still ada lah Cuma <laughs> Kita private jokes je lah kan Kita lah Wanin Apa private joke kita Yang tentang bajet tu <laughs> You cakap apa? Something like Let's talk about shampoo Like Benda-benda yang Epik-epik So you wouldn't know About economy so much kan So What if kita tanya Soalan-soalan yang You know Soalan-soalan bodoh Macam tu lah So I think Itu kita punya Joke-joke bodoh Yang kita buat macam tu Laka But it was fun Tapi fun Pasal Itu masa off camera lah Masa off camera lah Tapi fun Saya rasa macam Elemen tu tak ada dah. Tak ada. Hmm. Tak ada. Dan... Sadly ya... Bila, bila, bukan saya nak cakap... Kita ni bagus sangat. Cuman... Bila saya tengok... Uh, news sekarang... Masih... Masih macam... Dan kata di, di tahap tu... Dari sudut penyampaian... Saya rasa betul. Dan, dan... Saya rasa macam... Kita agak jauh... Ketinggalan. Dari sudut penyampaian... News yang... Hmm. Yang kalau kita... Banding CNN... BBC... Al Jazeera... Hmm dia dah lebih lebih bersahaja dia dia bukan macam news is news news tu kadang-kadang kita terhibur tengok news pasal hmm. penyampaiannya yang yang lebih bersahaja kan hmm. penyampaiannya yang lebih lebih natural lah ko natural mm hmm. kita mungkin tak cukup banyak dan tak terikat special, dengan intonasi-intonasi eh? tertentu mm ha so itulah tu uh... hmm. TV kelihatan seperti satu media yang hampir mati, bukanlah, bukan bukan mati, yang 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 sakit lah uh, kerana ada banyak media-media baru sekarang ni ya uh, TV internet dan dan sebagainya. Jadi saya rasa kalaulah TV station tidak um, keep abreast, tidak menyegarkan diri dia untuk bersaing dengan media-media baru ni, mereka akan ketinggalan dan image-image uh, uh -huh. ataupun cara-cara lama tu akan masih dong guna pakai dan mereka akan habis. Apa apa, apa pendapat korang berdua? Ah uh, mengenai new media. Uh -huh. saya Saya rasa betul. Uh, memang akan mati. Satu hari TV tak di uh, ditengok lagi oleh oleh orang kot. Sebab uh, semua TV. dah ada uh, ada handphone masing-masing internet semua dah ada. Cuma saya rasa macam mana ah uh, pasal kalau kita tengok di Amerika lah for example ya yeah, walaupun dia punya internet lagi canggih kan teknologi lagi canggih tapi TV still dapat tempat di US ya yeah? so oleh kerana dia punya a uh, creativity dia orang tu dalam menghasilkan program terlalu tinggi uh, kalau kita tengok program-program yang ada di uh, stesen TV Malaysia, saya rasa okay, hiburan mungkin okay, Uh, mendapat formula yang masih ada formula uh, yang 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 betul untuk menarik penonton tengok di TV Malaysia eh kalau genre hiburan. Ini satu cabaran pada genre pada saya genre majalah, genre dokumentari untuk untuk penerbit-penerbit eh pengarah yang terlibat dalam genre terbabit untuk lebih kreatif mengeluarkan majalah-majalah yang yang lebih lebih menarik kot. Yeah. Kalau tidak yeah kalau tidak memang genre ni akan mati dulu. Mm. <laughs> Dan especially news, news sekarang tak boleh jadi news macam dulu lagi. Pasal news sekarang kena beat social media news yang viral sekarang. ni. So macam mana formula? Saya rasa formula ada untuk uh, news uh, kalau kalau news channel ataupun tak news channel, news genre uh, boleh sehebat viral news kot. Tetapi, tetapi dia kena ada kemahuan untuk untuk lakukan perubahan yang drastik hmm. dalam genre penerbitan genre news. Kalau ditakuk sekarang yang kita nampak yang main news still pukulapan, uh, breaking news sekali-sekala saya rasa kita tak dapat menawan hmm. uh, kepantasan news yang diviralkan setiap saat di social media so dia ada cara dia tapi saya itu saya dengan charles ada uh, pernah berkongsi pandangan dengan uh, apa tu mascom ya eh? mascom uh, Universiti Putra Malaysia Charles Mohann Charles Mohan. so uh, dalam tu ada ada student-student masters dengan uh, profesor dia orang dan dia orang bersetuju dengan kita mengatakan yang yang genre news boleh boleh menjadi satu genre hiburan walaupun dia bukan hiburan per se, but genre news ada potensi kerana news itu adalah hiburan. Hmm. Kalau kita tak tak dapat news, kita rasa tak lengkap hidup kita kan. So itu adalah hiburan. So macam mana nak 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 me, menyayangi uh, uh, apa tu uh, tarikan genre news ini menjadi satu genre yang menjadi tarikan seperti genre dalam hiburan drama. So itulah dia dikenah ada perubahan, perubahan yang drastiklah. Hmm. Dia kena jadi news yang entertaining ya. When you antara uh, yang uh, host yang buat sen yang memperkenalkan ataupun I, I would say that Zainal uh, the mastermind of uh, Edisi siasat, tapi you dikenali sebagai abang apa kejadah? So mungkin ceritakan sikit tentang Cara penyampaian apa kejadah tu Dan I feel that because of how you deliver uh, Presented the program uh, Edisi Siasat dan the way you Present dengan skrip dia yang, yang Macam kasar macam tu Dia menjadi ikut-ikutan sampai hari ini Budak-budak baru nak uh -huh. jadi baca macam Wan Kamarudin uh, Saya rasa apa kejadah tu adalah satu file yang memang Zainal skripkan kan. So <coughs> memang uh, sebelum saya uh, actually dia dia dalam medisi siasat tu tak semua kisah yang dibawakan dalam medisi siasat tu layak untuk diungkapkan apa kejadahnya semua ini ya. Yeah? Mm. Ada certain cases sahaja yang rasa okey ini kena lontar sekali supaya <laughs> supaya kisah ni dapat dapat perhatian pihak-pihak tertentu. So even then bila bila saya kata okey kenapa aku kena cakap apa kejadah untuk isu ni I insist uh, the BJ untuk tengok dulu punya apa story sebenarnya. Okey, oh, story ni gini, orang ni teranaya, orang ni gini, orang ni bila kita dah dapat mood yang mengatakan okey memang kes ni memang kes naya, So mood itulah yang kita boleh bawa masa kita present moderator tu yang cakap apa dah sebelum story tu keluar. Jadi <coughs> saya rasa uh, saya hanya macam menyelami nasib orang yang yang mungkin tak mendapat pembelaan, orang yang mungkin yang menerima nasib yang tak baik. Cuma uh, cumanya mungkin cara penyampaian saya tu um di saya marah begitulah. So, bila saya marah, saya bagi apa yang emosi yang saya marah, itu je. Uh, hmm. Cuman orang nampak macam, ui, jahatnya dia ni mulut. Kan? Hmm. So, nasib lah. Hmm. <laughs> Kalau orang, orang nak nak tafsir macam tu. Tapi, uh, sebenarnya, walaupun, ya orang kata, okay, saya baca skrip sahaja. Tetapi, pada saya, itu adalah satu sumbangan saya sendiri untuk Uh, mengenengahkan satu-satu isu Untuk isu itu dipandang Untuk isu itu dicari uh, Jalan penyelesaian Untuk hmm. A better life for everybody pun Kan hmm. Kita tak saja-saja cakap pun hmm. Dan walaupun hey. Sampai sekarang pun Actually Orang tak kenal pun nama I You know hmm. eh? Dan okay. Orang akan cakap Oh apa kejadah Apa kejadah You know Last time I terasa macam Alamak Macam dia Dia kes aku pula Kan eh? hmm. Macam dia kes aku lah. Tapi Sampai sekarang dah, dah rasa macam benda tu lawak lah untuk orang orang kenal kau. Uh -huh. So, tu ilmu je lah. Sampai, Sampai sekarang pun. eh? Sampai sekarang, pergi uh -huh. dah. Aku tak ingat pun nama siapa Nama Wan Kamaru Zaman. Wan Kamaru Zaman, watak yang di-establish oleh dalam filem kan? Oleh oh, ya. Aziz M. Osman. Abang Aziz ada uh, jumpa saya. Dia kata, Wan, aku ambil karakter kau tapi aku tukar oh. jadi Wan Kamaru Zaman. So, ada juga yang jumpa Wan Kamaru Zaman. So, <laughs> cerita apa tu? <laughs> ah, film, tapi eh? apa kejadak? Ah, film. Film Aziz M. Osman ke? Oh. XX3 something? Oh ya? Yeah. Ah, tak ingat. Hmm. <coughs> Tadi Wan Din gunakan ayat perkataan ni saya pun tak pasti apa tu. Uh, Wan Din cakap VJ ke BJ DJ, ke? VJ, broadcast journalist. BJ stands Prokas for broadcast journalist. Broadcast hmm. journalist. Uh. Hmm. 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 Sharekan sikit Wan Din tentang uh, kita punya experience dekat Ziarah. It was fun. Or was it oh. uh, traumatizing ke? <laughs> Combination of all. <laughs> traumatizing <laughs> and also Abang fun. Uh. Pasal satu uh, kerja dengan Zainal, you cannot my <laughs> mind, -mind <laughs> sangat kan? Eh? Ha, tapi dang pandang ambil hati Zainal <laughs> untuk dia distresskan Zainal. Kita tak suka bekerja kalau Zainal dalam keadaan stres pasal dia akan akan menjejaskan keseluruhan proses produksi. <laughs> Tapi apa pun bekerjasama dengan Zainal banyak saya saya belajarlah ya macam mana kita kena uh, bersedia setiap masa pasal dia akan kata okey uh, kau pergi sana buat stand apa kan apa nak cakap you know kita akan dapat sikit sebanyak info daripada dia dan kita kena pandai-pandai Construct sendiri Apa yang dah diceritakan hmm. oleh Zainal lah. So uh, Bukan ada skrip bertulis ke? Tak nanti? ada Tak Bang, ada Kita uh, tak ada Dia, dia bagi uh, tahu uh, pointer Sebab tu korang uh, Buat stand-up uh, Pandai-pandailah stand lah sendiri Ya yeah. hmm. So pasal Zainal ni macam Library bergerak kan So dia akan tahu <laughs> Sejarahnya dar, dar, dar. So dia pergi Kalau dia dah nampak Kita kena buat stand-up apa dia tunjuk je Okay Ni kat sini ni Apa dia Apa dia Apa dia Apa dia Apa Kau dia? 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 Uh, pergi And Saya rasa dah, Kita orang Kita buat semua Satu take kan Jarang kita buat Dua take atau three take kan Ya yeah, ya yeah, betul Semua uh. sekali je lah <laughs> Macam Itulah Macam pasal Kita dah dalam Traumatizing So kita punya Check and balance tu Tinggi kot Jadi kita Fokus lah kot, fokus lah. Apa yang traumatizingnya? Tak ada pasal Zainal ni, dia punya expectation tinggi. Expectation Zainal tinggi. Jadi kalau kita tak bahas per his expectation, dia akan akan mula ada, ada lah mood dia. So, kita tak best. Kita nak pasal kita di kawasan perang, garisan krisis. Jadi kita nak benda tu <coughs> macam kalau boleh perfect all the time supaya lancar once mood, dia terganggu jadi susah oh, dah lah kita di kawasan perang what about the fun ingat bom dekat dekat Beirut eh what about the fun part the Bagi... fun hmm. part yang saya ingat masa yang dekat Baghdad Kabul hmm. yang masa kita kena buat stand up -er, sekali ada Mamat tu main seruling lagu Sudirman ke apa macam ingat tak? Uh, okay. Ah Yang kita nak tergelak tapi Zainal ada. <laughs> tak. So kita tahan gelak jadi <laughs> macam Sudiman tak ait sebut Zainal okay, Kenapa masa... nak warah masa tu kan? Ah. Uh. Orang ni apa hal? Sudiman Haji Asad. Tak <laughs> sebut. Sudiman Haji Asad. Apa? Sud Sudiman Haji Asad. <laughs> Sudiman Haji Aisyat sebut Sudiman uh. Haji Asad. <laughs> tak sebenarnya kita asyik nak ketawa sebab kita uh, ada banyak joke so kita cerita lagi lah Zainal dah macam <laughs> dia stress <laughs> dia stress ialah kawasan yang kita pergi kawasan perang kan sampai uh, apa bamian ngumpat uh, uh, apa yang jurang yang dalam tu semua tu yang kita lalu gunung gadang semua tu banjaran semua tu kita suspend dia bawa laju Kan yang van tu bawa laju Kalau terbabas dia memang uh, Hancur lah Tapi Zainal takut Yang you yang layan dia kan Nyanyi lagu Hil Amir Uji Rashid dah okay, Dia suka <laughs> Dia tak kasi tidur kan Dia takut 14 hours tu uh, Jalan tu sempit Dia ravine dekat situ It's just like uh. macam Memang dekat tepi ravine kan ah me. uh, Memang eh one dia yang gunung ganang tu kan dekat gunung gunung ganang gunung dekat gunung masa kita nak pergi Bamian tu. dalam jurang tu. Hmm memang like really it's like dalam. Ha. Itu memang banjaran betul dan di laluan kereta kebal yang dijadikan laluan pasal tu je ada jalan untuk orang elakkan daripada Al maksud tu ya. Taliban saya. Ada Sakibaki Taliban. Laluan tu yang paling Taliban, Taliban maksud tu. Hmm so laluan tu yang paling selamat so kita terpaksa gunakan laluan tu lah tapi memang scary lah tapi dibawa laju gila dengan tak ada aircon tapi yang melayan tu edang lah <coughs> ya yeah. daripada situ dah start PR tapi ziarah kan? memang memang best lah sampai sekarang pun masih lagi orang tanya hmm. totally uh, perjalanan tu <laughs> berapa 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 lama eh berapa minggu kau orang travel berapa bulan? I think dalam 2 months saja Wan Din dan kita end dekat Jakarta. Oh, so tiga minggu. Eh? Tiga. No, ah, tiga in minggu total. Kita break sekejap kan? Ya. Yeah. Oh, break sekejap balik ah, balik Malaysia. Balik tukar barang, total. tukar production. 2 yeah. months ah. Ya, yeah, tapi same host, tukar team, betul tak? Producer uh. tukar, tapi kita tukar uh... team uh, team penerbitan je. Ya? Hmm. All, all together berapa orang yang yang pergi? Ah, uh, still sama dalam dia tukar 6 producer 6 je. Tukar producer masuk apa? Uh, bukan Zainal Rashid. Nama orang. Yeah. No, Zainal pergi tetapi Zainal macam act as uh, something like uh, dia apa dia punya Zainal dekat uh, dalam Zara one Executive. Hmm. Dia director lah. Director, director, lah. Ah, executive so, producer. Executive producer. Hmm. Director. So, No, oh, okay. Hmm. Ada ada lebih kurang enam orang lah. Ada cameraman, yeah. ada ada soundman. Hmm. Tapi eh. semua idea dia pun. Hmm. Hmm dia mastermind of it lah kan imagine tak ada script jadi dia semuanya daripada kepala dia kan hmm. so kita cuma nak kena macam apa stand by tiba-tiba kita stop dia kata okey kau buat ni hmm. keluar dia tengok ada budak-budak apa something like university students okey turun oh. pergi buat stand up dekat situ hmm. so dia macam tu je mandin eh dia semua daripada kepala Zainal Rashid Ahmad lah. Mhm. Mm tu. Masa kau orang start mm. mula nak pergi tu kan. Apa perasaan dia memang uh, memang nak sangat pergi ke ataupun ada hesitation ke macam mana? Yang yang pertama tu I rasa nak pergi because uh, rasa macam orang lain tak buat benda ni kan. Yeah? So mm. kita rasa macam adventure. This is something different than than the usual uh, uh, Malaysian punya documentary style yang yang very clean you know, yang ini kita pergi as a tourist, kita uh, lebih macam ada unsur-unsur investigatif. jadi dia nampak lain. Hmm. Saya selalu buat benda yang nampak lain daripada apa yang dah ada, itu jadi tarikan lah, walaupun orang kata memang, yelah pergi kawasan perang, kawasan bencana, semua ni uh, memang ada dia punya kebimbangan dia, tetapi pada masa itu mungkin muda lagi kot, kita nak, nak cabaran lah. Korang tak declare diri korang sebagai wartawan eh? Sebagai, dari dari TV station ke tak, apa tak, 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 tak eh? Korang sebagai, sebagai turis? Tak, tak. Oh, turis. Jadi bila kalau masuk negara-negara dorang tu, dorang... Dia dia, lepas. Oh, tak lepas eh? Kerajaan tak Af, Afghanistan, uh, Lebanon semua dah takkan bagi masuk lah. Kalau, kalau declare sebagai tak wartawan. Pas. Kita pernah uh, kena tangkap di Jordan kan? Apa yang, jadi? Cerita. Yang, yang Jordan tu pasal uh, kita lalu depan kedutaan Israel kot. Uh, apa jordan punya capital city apa nama aman Amman so bila dekat uh, highway <coughs> uh, dekat highway hmm. even uh, cameraman just nak ambil shot sikit je Aeroplane. tapi benda tu uh, dia orang nampak pasal depan embassy israel I ingat so dia orang nampak yang macam uh, kita nak lepas satu motor ke apa kot oh uh, pelancar. So, dia so, so dia macam dalam dalam siri-siri apa CSI kan Kita kena ambush kan kita intercept ba lah. terus to oh. polis uh, po polis Jordan eh ya yeah. so kita kena oh. bawa ke balai polis hmm. dan kena tahan dalam i think dalam about 5 hours one day ya yeah? 5 hmm. to 6 hours lah ah uh, 5 to 6 hours lepas tu masa tu kita kena kena declare i jadi kena kena kindergarten teacher we are a bunch <laughs> of friends yang there untuk uh, apa uh, untuk tour uh, datang visit As a tourist uh, So kita cakap I nak jadi kindergarten teacher I don't care wanna to be in the class So Kita One of kita punya friends Boleh Cakap dalam bahasa Arab Betul uh, Kan Mohamid uh, Mohamid But kita pretended mm. None of us Yang could speak Any apa Dalam bahasa Arab kan So dia orang mm. pun Pun uh but they were taklah it, it was a very interesting punya experience juga kat situ Bukanlah yeah. dia orang mm. harsh ke apa ke but they just like the Process lah. nak okay buat report nanti <coughs> to, took quite a long time lah kan dia mm. orang mm. very civil it lah did. dia dia, mm. dia, mm. dia tidak mm. ber berkasar atau lah, tau tak ada pasal mm. mm. kita tak declare kita wartawan pun kalau declare wartawan mungkin panjang cerita dia mm. mm. yeah. tak ya kita takut masa tu masa kena tangkap tu? Oh. i actually uh bukan nak the the feeling of sebelum pergi takut masa dah hmm. pergi you macam like kesera-sera whatever will be will be so hmm. you just have to you don't you kena just brave through je yeah. kan kita kat jordan kita tangkap dengan polis jordan tak rasa takut uh. no no tak ada apa pun no tak ada apa pun, kan Polis-polis dia censor apa buruk Buh. boleh lah, macam boleh handsome lah kan wanin kan dia quite good looking kan yang apa tu eh kan? oh, kan, ah, yang invest oh, yang inspector tu quite macam cerita industrinya cerita industri <laughs> you must be from russian ha eh? <laughs> yeah right You're right so it was an interesting Lepas tu dia sebab masa tu i pakai uh, uh, apa tu yang motorola kan? motorola yang, oh, yang yang apa tu bali <laughs> <No, no, laughs> bukan yang microtech kan bukan microtech boleh bali anjing No, yang buka tu. Yang boleh buka. Yang ada kamera kan? Communicator. So, kita, uh. kita ambil kita punya kamera and kita manage to selamatkan kita punya tapes kan. Semua tapes masa tu, sembunyikan. Mm. So, dengan communicator I, Nokia tu, kita record. Dia tak tahu benda tu. Masa tu belum canggih lagi tentang apa? smartphone. You record? Tak ada. Record, uh, of what goes on dekat dalam uh, masa kita dekat uh, Jordan tu kan. So Jordan, footage stage no. tu kita dapat gunakan salvage untuk kita punya ziarah punya program lah. From the Nokia Tapi program. nasib baik pun kita macam cameraman sempat uh, hmm. keluarkan dulu tip-tip yeah. yang dah record. So, bunyi, yeah. so sempat letak tip yang kosong. Hmm. Jadi dia dia review semua kan tip-tip tu apa yang kau orang ambil eh. Hmm. hmm. Yep, yep. So okay lah. Ya. Yeah. Of all the countries, yang mana yang paling, you rasa paling best sekali? Uh, I rasa kalau nak tengok dari sudut cabaran dia, I rasa Afghanistan. Mm -hmm. Pasal actually kita wartawan yang pertama masuk ke Afghanistan mm -hmm. setelah uh, dijajah Amerika tau. Mm -hmm. Tak ada wartawan Malaysia lain yang masuk. Tapi cumanya kita tak declarekan kan kita wartawan kan. Mm -hmm. So Selain daripada yang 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 cabaran juga Syria yang masih kita kemasukan tu dia perang. Mm. Kan? Mhm. Mm bukan Syria, Lebanon masa tu. Lebanon tengah perang dengan Israel. Ya. Yeah. Yang mm. masa kita masuk tu rakyat Lebanon semua keluar, kita je yang masuk. Hmm. kat dalam tu platform itulah yeah. ikut homes oh. kan so ah. uh, oh. kita masuk daripada kita datang daripada Syria daripada Jordan kita pergi ah. ke Syria Syria kita pergi masuk ikut ikut homes untuk pergi ke uh, Beirut kan hmm. um hmm. lagi satu masa dekat Afghanistan hmm. yang cabaran dia adalah kita punya uh, apa tour guide kita ada anxiety disorder Orang oh. Afganistan Afghanistan. Orang Afghanistan. Afganistan. So dia macam perangai dia macam pelik dan lain dari yang lain. Oh. And the dia pun tak boleh stress. Huh? Ah, dia pun tak boleh stress juga. Kan? So eh? tapi dia jadi tu guys. Pasal dia boleh cakap orang putih. So <laughs> kan. Lepas tu kita tidur rumah dia. Hmm. Masa kita nak pergi rumah dia tu dia matikan tiba-tiba dalam van tu dia matikan lampu. Lepas tu Jalan dekat kawasan rumah tu dalam kegelapan Dia kata dekat situ Dia orang suka Bergaduh antara satu sama lain Dan kita tidur dekat atas bumbung rumah dia And then dia hmm. Dengan malam tu dia keluarkan pistol kan okay. Dia tunjuk pistol dia So kita terpaksa layan juga Lagu-lagu Hindustan malam tu Dia orang suka lagu Hindustan <laughs> Orang Afghanistan <pakai> ni <laughs> so, so nyanyi lah Panas dah. gila hari tu kan panas Sama tak masa, tak masa tu sama kan. So tidur dekat atas muka. ah, pohon. sedut luar, tak ada angin. Kena layan lagu Hindustan pula. Orang dah askar ke polis dia ataupun dia orang typically dia orang suka Hindustan. Dia memang big fan of Ashwara Rai. Hmm. All those people kan? Shahrukh Khan, lagu-lagu Shahrukh Khan tu lah. Uh, terpaksa nyanyi lagu Hindustan malam-malam. Nyanyi-nyanyi lagu <laughs> Hindustan kan? Uh, so that was like I think another memory. Lepas tu kita tak sanggup nak berak atau buang air kat rumah dia. Kenapa? <laughs> Toilet dia macam toilet mm, toilet 60-an. Toilet apa? 60 toilet macam yang, yang... yang tadah tu. Oh, toilet yang apa? Tadah kan? Not even tadah pun. Dia dah macam lubang. Dan kat bawah tu lantang kau. Ha, lepas tu masalah kita dulu. Kalau dulu orang mesti clear-clear kan? Ni jenis yang oh. dia tak clear kan? So, tak beli -beli. clear langsung. Ha, tak boleh langsung lah. Jadi kita orang pun tempat <coughs> cari jalan. Dia dengan anxiety disorder dia. So kita tengah cari jalan macam mana bila kita nak buang air besar. Kita nak pergi ke tempat lain untuk buang yang besar tanpa kecikkan hati dia. So Betul. macam delicate kan. And then what happened was masa hmm. kita kat uh, Kabul. Kita jumpa macam a small kedai or shopping mall. Untuk buang air cari idea oh, untuk masuk mall. dan buang air. Masa kita buang air bila keluar tu dia cakap dengan kita. Something like dia tengok muka and then dia kata. Hmm. Uh, the toilet is better. Macam like... <laughs> <laughs> So kata -kata, <laughs> macam macam takut je pula bila nak nak -na -na respond because takut macam uh, dia kecil hati ke nanti dia, dia when apa hysterical ke apa kan. So, so, so we, we pretended that No, no, I didn't uh, uh, <laughs> uh Macam, uh, macam kata kawan kong tak berak lah Tak buang air It was just like I just wash my hands I want, I berak Sebab Kan, kita like, macam delicate Nak kena jaga hati dia Nak kena So hmm. lepas tu kita tak ada, ada Vera. Tak ada, <laughs> ada King, Vera. Tak ada Vera. Wanin, <laughs> <laughs> lepas tu kita macam ada gaduh juga kan dengan dia orang kan? <laughs> Bukanlah gado, dia dia ada. Bukanlah gaduh, macam ada feud. Gaduh, no, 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 not kita. Dia <laughs> macam I think they were asking for more money ke apa kan? From the production. Oh, ada yang ada Ah, uh, dia, adalah, no. dia oh. nak minta-minta duit lebih kan? And Posting then we. Posting kita tahu. Eh? Uh, so I think Tapi yang itulah. yang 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 itunya masa the first time kita sampai ke rumah mak dia tu yang dia hidangkan makanan tu. Uh, ingat tak lalat roti, atas roti yang tika tu kan dikepik. satu tikar tu lalat. Ha. Uh, oh. Sudah tak? So, macam nak makan pun macam alamak. Tapi makan je lah. Roti roti lalat berserta pita. Roti dibaling itu ya. Campak. Dibaling roti tu. Ya. Hmm. <laughs> Lepas Tapi yang tu best masa malam yang kita tidur dalam selimut dia tu kan kat luar masa tengah musim sejuk kan. Ah. Ha. Ha. Ah, yang selimut dia terus tidur sleeping bag dia tu. Itu kita punya sleeping terus bag. Terus tidur kat luar tu dengan ha. langit clear. Ha. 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 Itu best. Itu best. Dan lah. masa bila tu dan tiba-tiba Zainal akan ah ha, buat satu stand up. Kita ingat kan kita dah boleh tidur dah masa tu kan. Buat satu stand up sekarang masa tu. So dia macam dia uh. anytime kena bersiap sedia dan apa ni so zainal dia uh, anytime so you you have to get ready lama aku nak tidur dah make <laughs> <laughs> mula-mula ingat make up make up kena kan nice tak lah. ada tak ada dah tak ada tak sempat nak make up make up dah you just as is saja kan yang rambut yang rambut you dengan polina keras tu kan rambut so, you dengan polina dah jadi gini kan <laughs> keras. Eh, masa tak shampoo, ha. masa kita tak boleh nak mandi. Dan sampai Islamabad baru boleh mandi betul-betul. Oh, hitam air eh, dekat situ masa tu kan. Uh, eh, air kita. dia sejuk gila. Kalau air minum, air korang, minum dulu. dari, korang minum daripada mineral, apa, mineral water, apa, water. Botol, botol, yeah. botol water. Hmm. Oh. Ada yang kena sakit Lung perut, water. ingat tak Zul kena sakit perut? Hmm. Diarrhea ke apa? Yeah. Dah lah tak yang ada. berak kat tepi jalan je kan? Tepi jalan, lepas tu berak kat sungai. <laughs> kan? Awak vera kat sungai. <laughs> ya, sungai ya? Dah tak ada malu dah, takde tak ada peduli sungai dah. Sungai cantik, air dia bersih. Oh, <coughs> nice. Masa pakai tu berak kan, pasal bila you punya tu you macam eh dia pergi pulau dekat macam <laughs> amaze dengan dia. Amaze juga kan. dia nak duduk situ <laughs> ke dekat sungai. Yalah, kita jarang buat perkara-perkara macam tu. So bila <laughs> dia, <laughs> dia macam, wah dia <laughs> pergi laju macam ala-ala kapal kapal apa? Kapal paper kan. <laughs> uh, it was interesting kan. Kapal kertas eh. Kapal kertas ya. Ha, <coughs> hmm. uh, yang pada pada you sendiri itu, uh, pengalaman di negeri mana yang paling paling menarik? I think uh, Afghanistan was good again okay? organism because dia rasa buat kita rasa betul-betul kesus sus kesusahan tu and the adventure dia tu extreme sebab mm. uh, satu kita tak, dia tak ada plan sebenarnya kita dalam bahaya sebenarnya ketika itu mm. remember mm. masa kita pergi dekat jalan labat tu kita nak keluar balik ke Peshawar untuk masuk ke Pakistan kita tak boleh nak masuk sebab pintu masuk dia dah dah, dah tutup kan dan kita terpaksa mm. pergi tidur dekat camp, uh, yeah. camp US. yes camp yes Yes, mm. So kita macam dengan gosok gigi apa anytime tiba-tiba kalau kena serang ke so that is actually dangerous sebenarnya kan. That is dangerous. And then even masa kita dekat a uh, Peshawar tu terpaksa nak cakap Malaysia, Malaysia, Mahade, Mahade. Kan? Hmm. Malaysia, Musalman, uh, Musa Oh, Malaysia, Ma uh, Mahade, Mahade. Apa tu dia hmm. lepaskan kita. Sebenarnya kalau dia tiba-tiba kalau dia nak uh, kidnap kita, kan because they thought we are American. Jadi bawa pedang samurai tau lah. masa tu bab kilat siapa bawa uh, orang, <coughs> orang, orang okay, Afghanistan orang orang Afghanistan orang Afghanistan orang kampung kan. situ hmm. Pasal masa dia orang buat sekatan jalan uh. Yeah, then. Pasal situ no man's land, dia orang boleh bunuh orang je situ, tak ada Hmm. Lagi uh, you all pergi Afghanistan? Afghanistan, lah. Afghanistan lah. macam mencabar sikit uh, Syria, Lebanon, Syria, Beirut. Uh, uh, Palestine. Palestine. Oh, oh no, Palestine oh, tak. Yang, I think when hmm. you went to Palestine When day. Still pas tu eh? Yeah, after that. Dan hmm. uh, oh, Kazakhstan. Palestine dengan, dengan TV jelah. Uh, and then apa? Apa kita pergi Kazakhstan, Uzbek. Uzbek. Uh, Even yang naik kuda Kyrgyzstan, tu. Kyrgyzstan. Yang pergi, kita naik kuda uh, tu, yang yeah, you naik donkey eh. You naik yeah. ya, mm. naik, naik kuda, naik atas. <laughs> It was nice kan masa tu. Uh, yang itu adalah Uzbek. Yeah, best, best. Uh, <coughs> tapi orang-orang yang suka uh, kumpul barang-barang lama lah yeah you yeah. so, should go to kirgistan kan yang mm. banyak barang-barang lama yang mm. uh, ke you know mm. Itu best tapi syria best oh, juga best masa tu kan best pergi dekat syria lah kan syria, kita beli shopping. lampu lampu ani chandelier murah ha <laughs> murah semua uh. syria murah waktu tu sayang eh kalau syria is really nice place to be in eh? dia punya smell dia tu you know dia ada haruman dia bunga-bungaan dia, dia no it's just that the dia punya dia punya keadaan dekat Syria tu ketika malam dia orang duduk kat luar main minum teh dan main oh. main apa dam eh ke apa dia dia playing dam ke apa yang oh. dia orang main dekat luar all those board games chess, kan uh, board game uh, game. yeah mm. bukan not even chess even a second I wonder mm. apa yang dia orang main betul so bukan. it's just that so I think dam dan ha. the Apa tu Suk Al-Hamidi They have the best cotton Kan yang hmm. uh, The best pink eh Murah hmm, Murah hmm. Yep, yep. Hmm. On a On a serious note hmm. Eh Wan uh, Din eh Pengalaman dua bulan travel sana tu Memberi kesan um, Kepada emosi Setelah balik ke Malaysia hmm. Yelah memang dari satu sudut Kita rasa Alhamdulillah kita syukur Bahawa kita sebuah negara yang tak perlu mengharungi benda-benda macam tu mm -hmm. kan dan dari sudut emosi mungkin kita terganggu sikit bila macam uh, kan budak yang ada dendam kan apabila mm -hmm. ayah mati kena tembak dengan so, Cordelia Rice Cordelia Rice yeah. so, benda tu mm -hmm. macam akan bentuk dia punya pribadi dia kan mm -hmm. bila dia dah besar yeah. so benda-benda macam tu kita rasa macam uh, macam sebab tu uh, macam konflik-konflik uh, dunia ni akan berlarutan kalau kita tak selesaikan benda-benda asas macam itu kan. Pasal ada anak yang dah kehilangan ayah, mak yang hmm. akan menuntut uh, dendam, balas dendam uh, kepada mungkin ketidakadilan ya, eh, dunia. Hmm. Itu terjejas sikit lah. Kan? Ya. Hmm. Emosi lah. Kan? Ya. Hmm. I think I I yang, yang, tu yang antara benda yang akan cakap dengan Ed lah yang uh, dari segi mental sangat penting masa kita pergi uh, ziarah punya countries tu. Of course dia hardship dan bahaya tetapi what made uh, that uh, that trip interesting dan uh, tolerable adalah kita punya uh, toleransi dengan antara satu sama lain. Dalam kru. Dalam kru tu sendiri. Kita hmm. ada chemistry dengan kru tu sendiri. Hmm. you, team effort lah. Uh, macam you, I, uh, kita, macam you cakap, kita tahu macam mana nak manage the, the apa tu, producer ataupun other colleagues punya feelings, kan? Because kalau boleh, kalau nak cari gaduh ke apa, nak, hmm. oh, okay, nak macam bertekak ke, I don't want to do this, <coughs> I don't Tetapi you tak boleh hmm. nak go that angle so kita ter tolerate kena tolerate benda-benda tu which i rasa is a rare quality hmm. sebenarnya betul tak hmm, hmm. because without that hmm. dia susah hmm. nak buat jadi pasal so dia tak ada uh, dia tak boleh ada yang yang sifat macam calculate uh, kan aku dah you sekarang ni nak kemudi lagi ke uh, you have to do it to you do you do in kan? macam hmm. tak berkira kan hmm. tak boleh berkira kalau berkira tak jalanlah kan? hmm. gitu dan jangan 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 macam expect nak pergi makan dekat proper restaurant ya yeah? nak tidur dekat proper place tak ada Mana makan yang boleh tidur tidur makan berjadual ke ataupun makan bila ada <laughs> je masa kau orang travel makan lebih bila ada kan yeah. bukan, makan bukan ada breakfast lunch tak, tidur, tak ada nah, sangat dinner, tak ada sangat supper, kan apa yang convenience uh, yeah. Apa yang Kadang-kadang skip yeah. lunch Kadang-kadang skip yeah. dinner Ya yeah. Ya yeah. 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 Musafir eh mm. yep. I think Bahkan uh, apa yang ada je It's like a Adventure yang Tak boleh memang Kita akan bawa Sampai bila-bila lah yeah. day, kan? Memang precious Because I tanya uh, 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 Bila I cakap tentang mm. benda I segan mm. Bila orang nak tanya pasal ziarah Bukan segan sebab I'm part of the production Tetapi macam I tak nak rasa Zira itu adalah The glory Yang I nak selalu, selalu Apa glorified lah mm. But Fact of the matter adalah Memang Journey itu adalah Chance of a lifetime Memang chance of a lifetime So kan uh, To mm. me That's how it is Yeah. Yes. Okay Wandin Thank you so much uh, Berapa hari lagi uh, So yeah. uh, How do you keep safe Bila you pergi interview ni Dekat Sarawak ni How do you keep Your social distancing Uh, social distancing? Ya. Yeah. SOP. Ya, yeah, SOP bila nak pergi interview okay. dan sebagainya. Ya. Yeah. Oh. Alhamdulillah macam kucing, kucing pesih, dia still PKPB. Unlike other places, dah PKP kan. Hmm. So, macam Sarawak as a whole, dia still PKPB. Kecuali uh, Miri and Sibu PKP. So, maknanya dari sudut pergerakan Di coaching, Alhamdulillah tak ada apa-apa lah. hmm. Cuma kita extra careful lah Macam hmm. kita uh, limitkan Crew Dan juga macam kita cepat-cepat lah Kita hmm. apa nak, Yang penting je kita ambil interview Dan kita terus balik Kita tak lama-lama hmm. di satu-satu tempat Sebab kita pun tak nak Sebab tadi kita orang pergi ke Tafis Jadi hmm. budak-budak Tafis kat situ So, tak nak apa-apalah yang tak hmm. elok eh? mm -hmm. So kita balik cepat yep. When Tapi then, uh, I... pergerakan di kucing ni Masih lagi orang kata normal hmm. Wandin, you are Salah seorang kawan yang I kenali sebagai Hardworking You go out mm -hmm. Lepas tu you juga ada business banana bro Food truck <laughs> business lagi. You dah rasa ke belum? Dah Dah delivery service ke? lah ha, ha, dah, kita, kita rasa, rasa Kopok leko goreng pisang Dengan Sata hmm. Okay Ceritalah sikit Sebelum kita uh, Kita conclude Kita punya interview ni So how is it uh, oh. With the banana Berapa nak lagi? Okay hmm. uh, Dia tercetus idea Pasal Masa Mula-mula Sebelum kena covid Sebelum kena covid uh, Kita Saya Saya pernah buat Satu kunjungan ke Majlis Perbandaran Petaling Jaya untuk uh, ada ada meeting dengan pengarah MBPJ. So pada masa itu saya just tanya macam mana food truck kalau saya nak buka food truck. Ah uh, dia kata oh apply pasal dia ada satu lokasi yang uh, kat situ orang jual go pisang dulu dah dah tinggal. Oh. Jadi kat situ tak ada orang jual go pisang. So daripada situ okey kita pun apply beli truck semua tu kita pun duduk di sekitar menara MBPJ. Uh, tetapi bila covid berlaku uh, keadaan berubah lah orang tak ramai pergi office dan kat situ dia macam uh, kurang jualan dia, sale dia kurang. Jadi kita pun uh, survey tempat-tempat lain dan uh, kita nampak giant kecil the first giant in malaysia klana jaya hmm. kan uh, kita di diberi di lot untuk ditempatkan food truck kat situ jadi alhamdulillah dia punya sambutan dia uh, sangat kan? saya macam ya mula-mula kita akan nampak macam kita start bulan bulan 5 5 tahun lepas masa pkpb juga hmm. uh, so of course kita kena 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 macam bulan lima, mungkin bulan sepuluh, baru kita dapat dia punya ikat naik dan stable. Start balik bulan sepuluh sampai sekarang lah, alhamdulillah. Hmm. Kita tawarkan goreng pisang, pisang cheese. Hmm. Pasal pasal saya nampak macam jarang ada orang jual goreng pisang dengan food truck. Kebanyakannya hmm. western food, eh? hmm. yang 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 buat Uh, full truck jadi kita kata okay why not kita buat benda yang simple ni atas truck dan Alhamdulillah macam sambutan dia orang orang nampak wow this is something new Dia yang lebih hygiene hmm. and then dia lebih macam bukan uh, agak dia kata macam menaikkan taraf orang jual goreng pisang hmm. <laughs> you know hmm. so, certain customers kat Kelana Jaya tu dia orang ni macam Uh, Ex-government servant Yang high High ranking So dia Dia terasa macam Okay well done Dia kata You, you give uh, uh, Goreng pisang A new image Kata dia <laughs> uh, So Okay lah Alhamdulillah Nanti tak kita lah. pakai tie Datang thai. lah ya, Giant kecik Kelanda jaya uh, mm -hmm. Okay Boleh Nanti hmm? mana tahu Kita bersiaran Dekat situ pula Eh Wandan eh Who knows Lepas ni lah Lepas MQ Dah mulai. settle Amin Spring, kan? oh. uh, hmm. Spring dah datang Oh Amin Spring dah datang Kak Dayang Kuintan datang uh. kat Dayang Kuintan Dekat then Ada uh, Ustaz Profesor Ramai hmm. hmm. juga datang Oh by the way Sebelum <laughs> habis kita, kan saya kan suka Borak kan dengan mereka Wang Kamudian ni Nyanyi sedap Ha huh. Ya yeah. Dia Suara memang sedap Oh apa lagi? Belanjalah lah satu lagu. Gitaris saya tak ada. Gitaris saya <laughs> tak ada. Trik ni tak ada gitaris. Gitaris semua kena limit. Uh. Kalau ada gitaris boleh saya tarik dia. Oh. Okay. Lain kali. belanja okey lain kali belanja. Lain kali. Eh. Belanja, pandai perkataan-perkataan tu. Belanja. Uh. Bila, balik? bila balik? Bila balik Semenanjung? Ah, buat satu lirik, kita buat lagu. Beres. Saya nak balik secepat mungkin. Oh, belum ada jadual lagi? Beres, ha? Nah, hmm, masih hmm, uh, ada Siapkan kerja, huh. siapkan kerja, dan hopefully tak ada, ada penerbangan lah tu je. Uh, kalau huh. hopefully penerbangan tak terjejas lah. So, are you going to quarantine yourself once you come back to KL? Oh, mungkin lah, mungkin lah. Hmm. Yeah. Kena kena I quarantine kan? No dia tak ada dia tak ada impose apa-apa quarantine kalau datang daripada Sabah dengan Sarawak kan. Oh. But it's just that I think mm -hmm. kena ambil mm. apa eh uh, kena proaktiflah kan untuk family yeah. kan untuk people. Because mm. kita tak tahu. Because kita mencalang left flight takut. full. You never know kan. Mm. So okay, one day thank you so much for your time. Terima kasih. Yeah, thank you so much. Nanti kita yeah, jumpa uh, lagi. So yeah. selamat yeah. bertugas dan thank you safe. thank you.